Saya mahu jumpa mereka dahulu, tegas Presiden Persatuan Bola Sepak Perlis Datuk Rozabil Abdul Rahman berhubung isu tunggakan gaji pemain Perlis. Rozabil yang dihubungi Nadi Arena menegaskan mahu mengadakan pertemuan dengan beberapa pemain Perlis bersama Persatuan Pemain Profesional Malaysia PFAM dan Persatuan Bola Sepak Malaysia FM bagi menyelesaikan tunggakan gaji pemain. Menurutnya, bayaran penuh akan dibuat kepada pemain sekiranya pihak PFA berpuas hati dengan jawapan yang dikemukakan pemain pada pertemuan nanti. Kita minta supaya FAM memanggil PFA, memanggil player dan juga mungkin panggil PFAM untuk duduk dan bincang. Karena bagi saya bukan kalau soal nak selesaikan saja, saya rasa PFA terpaksa mendengar dulu beberapa jawapan daripada player yang mana kita akan minta supaya player jelaskan sebelum kita buat penyelesaian apa ni mengenai dengan isu ni. Sementara itu, Rozabil yang masih bercuti di luar negara menafikan beberapa kenyataan media dikeluarkan bekas pemain Perlis dan menyifatkan berlakunya salah faham antara pemain dan PFA. Tak, persatuan berdiri kerana ada sebabnya lah. Bukan memanglah soal kewangan jadi satu isu kepada PFA. Tetapi bisa isu kewangan ini mungkin juga ada sebab-sebab lain yang apa ni kita perlu penjelasan daripada player. Kita dah minta supaya player datang jumpa PFA, tapi kalau dia tak nak berjumpa dengan cara terus, maybe nak bersama dengan PFA atau PFA, itu sebabnya kita minta dengan PFA.